Menteri Kesihatan Dr. Zaliha Mustafa mendedahkan 12 kes COVID-19 subvarian XBB.1.16 atau Arcturus dilaporkan di Malaysia dan kesemuanya bergejala ringan, stabil dan tidak membebankan kapasiti perkhidmatan kesihatan. Penganjuran rumah terbuka Aidilfitri, Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di 6 negeri tidak seharusnya dipolitikan, kata Datuk Seri Saluddin Ayub. Berkuasa Bekalan Air di Sarawak mengaktifkan pelan tindakan bagi mengurangkan kesan musim kemarau yang dijangka berlarutan hingga Ogos ini, kata Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Julahi Narawi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.